Hai, selamat sejahtera semua. Saya Chen Mingchen bersama-sama dengan rakan ahli kumpulan saya iaitu Leong Yong Kit dan Yong Wei Lok dari kelas 4 Adab di bawah bimbingan guru biologi kami, Cikgu Noor Ilani. Dalam video ini, saya ingin menunjukkan cara-cara penghasilan jeruk cili. Apakah itu jeruk? Jeruk merupakan sesuatu makanan yang diawetkan melalui rendaman larutan berasid seperti cuka atau larutan garam yang banyak. Penghasilan jeruk cili ini melibatkan pengangkutan pasif iaitu osmosis yang menyebabkan air dalam makanan meresap keluar dari kawasan keupayaan air tinggi dan masuk ke kawasan keupayaan air rendah iaitu cuka. Seperti apa yang anda telah tahu, mikroorganisma memerlukan kelembapan air, suhu dan nilai pH yang sesuai untuk hidup. Kaedah penjerukan ini telah mengehadkan pertumbuhan bakteria. Jadi, penjerukan ini berupaya untuk memastikan penyimpanan dalam tempoh masa yang panjang iaitu kira-kira 3 bulan. Sekarang, tibalah masa untuk menerangkan penghasilan jeruk cili. Jom mari kita lakukan. Anggaran kos untuk menghasilkan jeruk cili ini ialah RM6.40. Bahan yang diperlukan ialah cili hijau, gula, garam, cuka, balang kaca dengan penutup, pisau, papan pemotong, sudu dan sarung tangan. Sebelum bermula, kita perlu memakai sarung tangan. Mula-mula, kita perlu memotong 70 gram bersamaan dengan 3 cili hijau besar yang telah dicuci secara menyerong. Ingat, berhati-hati semasa menggunakan pisau. Kemudian, masukkan cili hijau yang telah dipotong tadi ke dalam balang kaca. Masukkan satu sudu besar garam dan satu sudu besar gula ke dalam balang kaca. Masukkan 100 ml cuka ke dalam balang kaca dan memastikan cuka penuh sehingga menutupi cili hijau. Menutup balang kaca dengan penutupnya dan goncangkan selama 10 saat, memastikan balang kaca ditutup dengan ketat. Akhir sekali, biarkan jeruk cili itu pada suhu bilik semalaman. Jadi, inilah hasil jeruk cili yang telah dijeruk semalaman. Saya telah menyediakan mi sebagai sarapan saya untuk dimakan bersama-sama dengan jeruk cili ini. Sekian sahaja daripada kumpulan kami.